Assalamualaikum dan salam perpaduan. Saya Firdaus Rashid Idris bersama anda dalam Berita Pagi Sarawak edisi Selasa 13 Disember. Sarawak akan membangunkan teknologi penangkapan, penggunaan dan penyimpanan karbon CCUS. Baik, saudara, paparan itu tadi mengakhiri Berita Pagi Sarawak edisi Selasa 13 Disember. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam perpaduan. We'll be right back.